Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua. Selamat datang ke channel YouTube Ahmad Safwan. Dan terima kasih kepada yang sudah subscribe YouTube Ahmad Safwan. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Semoga Allah Ta'ala sahaja yang membalas jasa baik anda semua. Dan yang mana belum subscribe YouTube Ahmad Safwan, tekan butang subscribe untuk anda mendapat lebih info daripada saya berkaitan video-video DIY berkaitan kereta ataupun bahagian yang berkaitan yang lain-lain, insyaAllah. Dan selamat datang, dan hari ini saya nak tunjuk cara tukar lampu headlamp wajah. Tukar lampu headlamp wajah sajalah saya nak buka. So, saya nak tunjuk kat tuan-tuan, mudah je cara buka dia. Dia ada berapa skru? 1, 2, 3, 4 dalam ni. Okey, jom kita tengok skru dia. Okey tuan-tuan, pertama sekali skru dia yang ni saja. 1, 2 dalam ni satu. Dalam ni ada satu. Grey ni kena buka lah. Buka grey ni senang je. Dia ada, dia punya clip ni je. Okey, buka kelima-lima clip ni. Lepas tu tarik grey keluar je. Tarik grey keluar, dia ada satu skru sini. Dalam ni, dekat dalam ni lah. Nak tunjuk tak nampak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan nampak, kira hebat lah mata tuan-tuan. Saya sendiri yang tak nampak. Tak nampak, nampak dah. Tak nampak tuan-tuan, tak nampak. Satu lagi, bila ada buka grey lagi, saya tunjuk kat tuan-tuan. Saya kata 4 biji kan. 1, 2, 3 dan 4 dalam tu. Tuan-tuan nampak tak 4? Ha, ni. Ni satu. Tu, tu. Ha. Nampak tak ni? Ni ha, ini yang keempat. Okey, buka skru tu je. Semuanya saiz 10 tuan-tuan. Saiz 10 skru dia. Bila dah buka, tuan-tuan jangan lupalah cabut soket ni je. Ha, dia tak ada benda lain, cabut soket ni. Ha, terus tuan-tuan boleh buka. Ha, kalau tuan-tuan nak cabut siap-siap tak apa. Okey, tak apa, kita cabut siap. Allahuakbar. Ha, dah. Kita cabut. Okey, kita biar macam tu je. Ha. Dah, senang je. Okey dah, biar macam tu. Dah cabut, siap. Lepas tu sekejap lagi tuan-tuan buka grey ni. Buka grey ni dulu. Dah buka tu, tarik keluar. Okey, saya akan tunjuk cara nak buka cermin ni sekali. Dia punya glasses ni. Ha, nah. Sajalah buka, kita nak kongsi bersama tuan-tuan. Okey. Jom. Kita buka ni dulu. Dah buka ni, kita buka 4 biji skru. Lepas tu kita cabut je. Sebab soket elektrik tadi kita dah cabut. Cabut ni hati-hati. Sebaiknya tuan-tuan lapik lah apa-apa kotak ke apa ke kat sini. Takut tiba-tiba terlepas tak lagi, pecah kaca ni. Ni sebiji 200 juga ni. Pandai cari kat half cut, boleh dapat lah sebiji 100. Mahal ni, ni. Kacau tuan-tuan. Jom kita buat. Kita dah buka grill. Saya dah buka grill semua. Senang lah. Dia ada pin 5 atas ni. Okey, tuan-tuan buka pin hat 5 ni. Okey, kemudian yang saya kata tadi satu skru daripada 4 biji skru yang saya kata tadi tu, dia duduk lah ni, dia duduk kat sini. Ha, semua kalau main SI wajah semua dia size 10. Tuan-tuan pakailah size 10, ha, T10 tu lah. Ha, senang buka. Okey, lepas tu dah soket belakang tadi kita dah cabut dah kan. Ha, okey, kemudian tuan-tuan tarik je. Tuan-tuan tarik, tuan-tuan kena pegang dua-dua tangan. Ha, no, tuan-tuan jangan pegang sebelah tangan. Takut sekejap jatuh sekejap ayam mata. Okey, sebelah sana saya dah cabut dah. Sebab saya nak cabut pun sebelah tangan saya tak tarap. Tangan kita tuan-tuan jangan duk percaya sangat. Kadang-kadang tangan kita pun duk menipu kita. Apatah lagi tangan-tangan luar. Faham kot, no? Okey, pesanan ringkas tuan-tuan, tapi padat tau. Okey, saya nak kena buka benda ni. Glass headlamp ni, macam mana nak buka dia? Senangnya, dia ada pin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia ada 6 pin. Tuan-tuan buka je pin ni. Angkit lah. Lepas tu dia akan ada silikon kat sini. Sebab saya dah pernah buka dah. So silikon tu saya dah koyak dah. Tuan-tuan nak buka silikon, tuan-tuan cuma pakai ni je. Tuan-tuan hiri ikut ikut lurut lah, lurut lurut lampu ni, lurut lurut ikut lampu ni, lurut sampai habis.
lagi dia terbuka. Okey, lepas tu nak pasang balik, sama ada tuan-tuan nak pasang silikon balik ataupun tak, terserah kepada anda. Anda mampu mengubahnya. Okey, sebab apa saya nak kena buka ni? Sebab apa? Tu tuan-tuan nampak tak? Lampu senja saya jatuh. Sebab kereta lama, soket pun dah longgar apa semua, boleh jatuh. So nak kena buka lah tape lamp ni. Lepas tu sebenarnya saya nak tukar lampu ni, H1 ni. Lampu H1 tu, tu, tu lampu utama dia ni. Ni H1, lampu ni dengan lampu tu. Tu nampak tak? Lampu tu dengan lampu ni. Dia pakai jenama H1. Nampak tak? Saya beli hak jenis apa tak tahu. Saya ni pantang tengok dalam Shopee. Tengok hak pelik-pelik ya, beli song. Saya beli dalam Shopee dalam harga pedih ya, RM4. Eh, nak tekom tak kena, tak tahu, tak ingat tentang tak, tapi tak apa. Link dia punya description, saya akan letak dekat description saya, link kedai ni. Tuan-tuan klik, terus dia sampai kat kedai tu, tuan-tuan boleh beli. Shipping daripada China kot, tak silap, saya lupa dah, beli lama dah. Baru hari ni nak buat review, minta maaf lah lambat sebab saya busy kerja. Okey, cantik tak lampu ni? Ni H1, wajar dia pakai H1, no? H1 dekat sini, dekat situ satu H1. Dekat sini spotlight dia pakai H3 yang ada. Hari tu saya dah tunjuk dah dalam video saya yang lepas. Okey. Dah tak mau cakap banyak. Jom saya tunjuk. Saya nak kena buka ni sebab kena buat dua tangan, tak boleh buat satu tangan. Okey, satgi kita sambung video bila dah saya buka dah. Tuan-tuan faham ke noh? Kalau tak faham tuan-tuan boleh komen dekat ruang komen tu, nanti saya baca dan saya akan reply lah apa masalah tuan-tuan. Okey, saya dah siap dah buka pin dia. Okey, pin dia jaga-jaga tuan-tuan. Masa tuan-tuan congkeh tu. Pelantin, dia pelantin tak pergi, hilang lagi. Faham tak leh. Okey, tu nampak. Dia akan ada ni. Dia punya getah ni. Kalau nak tuan nak posisi kau balik tak apa. Ikutlah tuan-tuan. Tu dah halang-halang buka tuan-tuan, kita modify ah. Betul tak? Tuan-tuan buka ni. Buka ni senang ah, dia cabut je, dia tak ada skru apa dah. Dan cabut je. Tuan-tuan cabut. Tuan-tuan cabut dia akan jadi macam ni. Lepas tu tuan-tuan pergi bocat buka letang, baru nampak ganas orang kata, baru kereta orang jantan tu ya. Kalau asal wajah dia main kalau krum kot tak silap, tuan-tuan ambil bocat tak ada masalah. Dia bukan nak, dia bukan ni benda ni, bukan ada function apa, yang function yang ni, ni ni yang silau-silau ni, ni benda ni yang silau, yang pantulkan cahaya ni, yang ni tak apa bocat no? Senang alang-alang buka betul tak, alang-alang mencelup pekasan biar sampai ke pekalengan. Kita dah siap buat pemasangan dan skru, pastikan 4 biji skru dah tuan-tuan, make sure 4 biji skru bagi cukup dah bawah tu satu. Lepas tu kita pasanglah balik grey tu. Grey tu saya letak bawah tu, gambar takut terpijak lagi, patah lagi. Hari boleh duit pula, nampak tak LED tu. Saya tukar sebelah sini, saya nak tukar tak boleh, dia tak masuk sebab tu kan nampak besar kan. Tu nah, sekejap lagi saya tunjuk pencahayaan dia macam mana. Baik. Jom kita test. Saya nak pasang ni dulu, sekejap lagi saya test. Okey, tuan-tuan, kita test. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, mula-mula buka lampu senja. Alhamdulillah, nyala. Spotlight saya pun nyala. Lampu senja kiri kanan nyala. Okey. Buka lampu bawah. Buka lampu biasa, lampu besar biasa ni. Okey, kemudian kita beam. Tahu nampak tuan-tuan? Saya nampakkan dia punya beam. Cantik tak? Wow, wow. Okey, tutup balik. Seeloknya tuan-tuan nak test tu, tuan-tuan pakai tuan-tuan pakai ni lah. Buka start engine. Takut bateri kong tak lagi, pasal pula nak jumpa. Okey. Sampai di sini dahulu video saya. Terima kasih kepada yang mana menonton, dan saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada yang mana dah subscribe YouTube Ahmad Safwan. InsyaAllah saya akan buat terbaik dalam channel saya ini untuk DIY ataupun berkaitan yang DIY. Dan kepada yang belum subscribe itu, saya minta tekan saja butang subscribe itu. Percuma saja, jangan bimbang, dia tak akan main bil-bil tersembunyi, tak ada. Percuma saja tuan-tuan tekan subscribe tu, semangat sikit nak buat video kan. Okey, sampai di sini dahulu perkongsian video saya untuk kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.